Jom belajar main kazoo. Assalamualaikum semua. So hari ni aku nak ajar korang main kazoo untuk lagu-lagu jazz. Yang pertama, gunakan swing feel. Swing feel macam mana? Tada, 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 tada. Itu namanya swing feel. Kita main guna kazoo. Yang kedua, improvise. Bukan sekadar kita tiup guna suara kita je, kita kena olah sikit. Untuk low note. Yang ketiga, tambah vibrato. Vibrato ni getaran dia. Macam tu. Macam nyanyi. La la. Tapi kita deliver dengan kazoo. Yang keempat, bermain dengan dynamic. Dynamic ni kita nak olah bunyi tu supaya ada macam wave macam tu. Contohnya macam ni. Kita gabungkan ke semua empat teknik tu, kita gunakan lagu yang famous ni. So, belajar sesuatu, keep practicing. Kalau korang dapatkan kazoo, tekan beg kuning kat bawah.